季盛大开机。Is this the moment？ 在这里，双雄争霸，火力全开，绝不退缩。剑指赛季首冠，在这里见证精彩回归。It is business as usual. EFA Community Shield， 曼城对垒阿森纳 ，Astro Super Sport 4及 Astro Go 现场直播。总决赛即将开战，激情碰撞，唇枪舌剑。这是一个很完美的舞台。他们将为冠军展开激烈对战。中国说唱巅峰女人2023总决赛，7月29日晚8点。Pilihan Raya Umum Dewan Undangan Negeri ke-15 akan diadakan pada 12 Ogos 2023. Tarikh penamaan calon pada 29 Julai 2023. Tarikh mengundi awal pada 8 Ogos 2023. Jangan lupa bawa kad pengenalan anda. Patuhi peraturan ketika mengundi. Undi anda, penentu masa depan negara. Kemunculan dari cahaya yang menyelubungi. Penyelamat bumi terbaharu. Betul. Reza. Tayangan pada hari yang sama dengan Jepun. Ultraman Blazer. Setiap Sabtu, 8:30 malam. Di Astro Ceria dan On Demand. Adaptasi daripada Real Man 300 Korea Selatan, kini di Malaysia. 8 selebriti menyahut cabaran Real Man Malaysia, Wira Merah. Ah, yang dekat pintu apa lagi? Geng-geng, basket! This is gonna be serious. Kekentalan fizikal dan mental mereka diuji. Siapakah yang bakal mengunggulinya? This is crazy, guys. Real Man Malaysia, Wira Merah, di saluran-saluran berikut.